Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Barisan Nasional BN Sarawak akan mengumumkan senarai calon yang bertanding pada pilihan raya umum ke-14 esok. Pengerusi BN Negeri yang juga Ketua Menteri, Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg memberitahu pengumuman itu akan dibuat pada pukul 9 pagi di Ibu Pejabat Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PBB Kuching. Sementara itu, mengulas mengenai pemecatan 5 ahli majlis tertinggi Parti Rakyat Sarawak PRS oleh Presidennya Tan Sri Dato' Amar Dato' James Jemuh Masing semalam, ini jawapan beliau. Okay, tak komen tentang keputusan PRS memecat. Yeah, we have to respect their decision. We have to respect their decision. Datuk Patinggi Abang Johari yang juga Presiden PBB menambah ahli yang dipecat tidak akan diterima masuk di dalam parti itu. Datuk Patinggi, kalau okay. Yang ahli yang dipecat tu mau masuk PBB, adakah PBB akan terima? Tak boleh. By the way, to do is tomorrow lah, kita announce candidate tomorrow. Beliau ditemui pemberita selepas menyempurnakan majlis convocation Universiti Teknologi Swinburne Kampus Sarawak di Kuching. Seramai 245 graduan menerima ijazah masing-masing pada majlis convocation tersebut. Pergerakan semua ternakan dan anak ikan tilapia dari Batang Air dan semua kawasan peternakan di sekitarnya adalah dilarang berkuat kuasa semata-mata. Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Douglas Uga Embas berkata, arahan itu dibuat berikutan jangkitan tilapia lake virus TILV dikesan dalam sangka kultur Batang Air membabitkan 0.09% kawasan itu. Dato' Amar Douglas yang juga Menteri Pemodenan Pertanian, Tanah Adat dan Pembangunan Wilayah dalam kenyataan media berkata TILV bukanlah satu kes terpencil di Sarawak kerana penyakit itu pernah dikesan di negeri ini awal tahun lepas. Walau bagaimanapun, beliau memberi jaminan kepada orang ramai bahawa penyakit TILV tidak zoonotik dan hanya memberi kesan kepada ikan dan tidak menjejaskan manusia. Oleh itu, ikan tilapia dari Batang Air adalah selamat untuk kegunaan manusia. Pembangunan aplikasi teknologi remote sensing di Sarawak dijangka meningkatkan tahap perkhidmatan Jabatan Tanah dan Servis Sarawak JTSS dalam melaksanakan kerja-kerja di lapangan. Teknologi remote sensing akan membolehkan JTSS mengenal pasti sesuatu kawasan yang luas dan mendapatkan data lapangan dengan lebih cepat melalui interpretasi image yang diperolehi daripada peneriaan satelit angkasa lepas. Menurut Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan, pada 2009 JTSS dengan kerjasama Agensi Remote Sensing Malaysia ARSM telah berjaya melaksanakan satu projek perintis meliputi kawasan Matang, Sibu dan Kapit, seterusnya menghasilkan peta imej satelit dan vektor liputan tanah bagi kawasan tersebut. Teknologi itu turut digunakan bagi projek Jelapang Padi, kawasan pembangunan pertanian bersepadu di Batang Lupar bagi pengurusan tanaman padi melalui pemantauan status aktiviti utama penanaman padi. Oleh itu, beliau berharap kerjasama di antara JTSS dan ARSM akan terus diperkukuh dalam usaha pemetaan liputan tanah di Sarawak selain memperluas penggunaan teknologi remote sensing oleh agensi-agensi lain. Dato' Amar Awang Tengah berucap merasmikan seminar pemerkasaan penggunaan teknologi remote sensing untuk kesejahteraan rakyat dan kelestarian keselamatan negara di Kuching. Pada majlis ini, beliau menyaksikan acara menandatangani satu memorandum persefahaman di antara JTSS dan ARSM. Agenda Sarawak membangunkan lebuh raya dan sistem transit aliran ringan LRT menarik perhatian pemaju dari negara luar. Hari ini, sebuah syarikat pemaju keempat terbesar di China, Sinohydro Foundation Company Limited, tampil menawarkan kepakaran dan peluang pelaburan. Jelas timbalan pengurus besarnya Huang Binfu, kunjungan ke negeri ini bagi menawarkan teknologinya dalam industri pembinaan lebuh raya dan LRT di Sarawak. Huang ditemui RTM selepas mengadakan kunjungan hormat terhadap Yang di-Pertuan Negeri Tun Pen Sri Abdul Tek Mahmud di Istana Negeri Petrajaya, Kuching. Huang yakin dengan kepakaran yang dikuasai syarikatnya, Sarawak bakal memiliki sistem pengangkutan yang berkualiti tinggi. Dalam pada itu, Tun Pen Taib turut menerima kunjungan hormat
Daripada pengerusi Jawatan Kuasa Penganjur Pesta Kaul Mukah, Tan Sri Datuk Seri Dr. Muhammad Leo Toyat Abdullah. Kunjungan bertujuan menjemput Yang di-Pertuan Negeri untuk menghadiri Pesta Makan Kaul Mukah Ahad ini. Kerajaan Negeri hari ini menandatangani dua memorandum persefahaman MOU dengan dua syarikat pertanian dan industri berasaskan tani tempatan untuk pembangunan Raja Buah Durian dan Madu Kelulut. Majlis menandatangani MOU dengan Top Fruit Sarawak Sdn Bhd dan Rimbunan Hijau Sdn Bhd disaksikan oleh Timbalan Ketua Menteri yang juga Menteri Pemodenan Pertanian, Tanah Adat dan Pembangunan Wilayah, Dato' Ahmad Douglas Uga Embas. Menerusi MOU dengan Top Fruits, syarikat tersebut akan menjadi pengendali pusat pengumpulan, pemprosesan dan pembungkus di Tarat Serian apabila kerja-kerja pengubahsuaian dan penambahbaikan selesai. Untuk rekod sepanjang 21 bulan lepas, syarikat itu berjaya mengeksport 16 tan pes durian beku ke China. Sementara itu, MOU dengan Rimbunan Hijau untuk mempromosi dan meningkatkan kerjasama dalam pembangunan industri kelulut. Pada masa ini, syarikat itu mempunyai lebih daripada 10,000 koloni di ladang mereka yang mampu menghasilkan 2 tan madu kelulut setiap bulan. Kerajaan Negeri komited dalam membangunkan sektor pertanian di kawasan utara negeri ini. Menteri Muda Pertanian Dr. Abdul Rahman Ismail berkata, ke arah itu sebanyak RM7.9 juta ringgit peruntukan tambahan telah disalurkan kepada Jabatan Pertanian Bahagian Limbang untuk pembangunan pertanian melibatkan projek infrastruktur jalan ladang, tanaman getah, industri asas tani dan projek perikanan darat. Ujarnya, pembinaan Taman Kekal Pengeluaran Makanan berkeluasan 32 hektar dan pembinaan Pusat Pengumpulan Pemprosesan dan Pembungkusan di Limbang diharap akan menjadi pemangkin kepada kemajuan pertanian di bahagian itu. Malah, Limbang mempunyai tanaman utama yang berpotensi untuk dimajukan seperti durian dan sayur-sayuran. Pada masa ini, kita menjadi net importer. Lebih kurang 3 ke 4 bilion ringgit setiap tahun. Sebab itulah dengan sarana daripada Yang Berhormat Ketua Menteri, insyaAllah hasrat ini akan tercapai menjelang tahun 2020 sebagai net exporter dan juga pendapatan setiap petani sekurang-kurangnya 4,500. Dr. Abdul Rahman ditemui pada majlis perasmian Limbang Agrofest mewakili Timbalan Ketua Menteri Dato' Ahmad Douglas Uga Embas di Limbang. Pada majlis itu, menyaksikan Gregory Gumbang yang mengusahakan tanaman sayur fertigasi dinobatkan penerima anugerah Peladang Harapan 2018. Selain pameran daripada lebih 30 agensi kerajaan turut diadakan sepanjang 3 hari program tersebut ialah jualan dan promosi serta pertandingan kerap tangan berasaskan hasil rimba. Setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N5 petang ini.